Kita nak buat apa tuan ulama ni? Kita orang Melayu ni, ulama ni ambil berkat makan dengan dia. Sebab mereka makan dengan ustaz ni lauk best sikit. Ada kepala kambing je. Kepala ikan tak jalan tu. Kepala kambing. Kan sedap lebih sikit. Ambil berkat. Ada berkat tuan-tuan. Memang ada riwayat. Saya ingat riwayat Imam Suyuti. Saya baca di Masjid Tampil dulu kuliah subuh setiap pagi Jumaat. Paling parah benar pernah makan sekali dengan orang alim. Itu orang Melayu pegang masuk betul otak tu. Kan orang alim, maka orang alim yang tu dipegang betul. Kelas orang alim tak ikut, nasihat orang alim tak pakai, khidmat tak ada. Dia pakai apa tadi? Makan dengan orang alim. Tuan-tuan, kita ambil lah semua. Mana yang kita boleh kita tapau lah. Mana yang kita boleh buat, kita buat, tuan-tuan. Apa nak buat dengan orang alim ni? Para yang taat ni tadi, tuan-tuan, kita ikut jejak langkah mereka. Kan? Menunjukkan harapan kepada Tuhan dengan keberkatan mereka dalam mencapai hajat dan keperluan. Nampak tuan? Atau dipinta kepada Tuhan dengan perantaraan mereka agar dijauhi bahaya dan penderitaan. Ni panggil apa ni kak? Ji, panggil apa ni? Bertawassul ya Rabbi bihim wa bi alihim ajil bil fathi wa bil faraji. Kan tuan-tuan? Ya Allah, dengan kemuliaan para imam kita, ulama-ulama kita, dalam kitab Habib Omar ada tuan-tuan sebut a'inuni bi'aunillah, tawassul dengan rijalullah, rijalul ghaib, wali-wali, boleh. Ini tawassul dengan nama mereka tuan-tuan. Hujan turun dengan asbab mereka, bala terangkat. Sebab kalau kita, yang saya bahaskan dalam seminggu dua ni, di Masjid Syekh Ahmad sekali, di Masjid Ibn Khaldun sekali, tentang istighathah, tawassul, tentang madad. Ni semua benda yang boleh. Sebab sahibul madad yang sebenar menunaikan hajat kita hanyalah Allah Ta'ala. Tapi dek kita ni tuan, amalan kita kurang, sembahyang kita tak khusyuk, pandai-pandai ni tak boleh puasa malam, puasa sunat, Rejab kapuk, tak adalah. Kalau ada Ramadan ni esok adalah, tak adalah puasa dah. Kita lemah begitu kan. Tapi tuan-tuan, insya-Allah lemah kita tuan-tuan bersandar dengan aulia, bersandar dengan ulama, insya-Allah ada sedikit backup kita, kekuatan kita tuan-tuan. Dalam amalan Syekh Saleh Ja'fari yang sedang saya amalkan, tuan-tuan, ada satu tawassul. Ya, tawassulnya Allahumma inni atawajjahu bihi ilaik. Ya Allah, aku bertawassul dengan nabimu kepadamu. Kita minta semua dengan Allah. Betul, tuan-tuan? Minta kita kepada siapa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, ya Allah. Tapi ya Allah, dengan kemuliaan Nabi SAW, dengan kemuliaan Sayyidah Fatimah Zahra, dengan kemuliaan Sayyidina Husain, sebutlah nama-nama yang baik-baik. Tawassul ni menyebut nama yang Allah suka. Kan? Takkan ya Allah dengan kemuliaan malam ni, malam berocun kongsi facai ni, tak pakai, tak laku dah. Tapi ya Allah dengan kemuliaan awal Rejab, laku. Kan? Ya Allah dengan kemuliaan Kaabah, laku tak? Laku. Allah suka Kaabah. Kita jiwa kita rindu untuk tawaf, untuk rindu ke Mekah, Mekah Madinah, laku. Tapi kalau tuan-tuan, ya Allah demi nama Jiboy dan Teluk Komang, tak masuklah. Ya. Jadi nama yang Allah suka, tompek yang Allah suka, nama yang paling Allah suka, nama Allah, Nabi SAW, para aulia, para ulama yang taat ini. Hasil ketaatan mereka tuan-tuan, bersuluh kita dengan mereka, bertawassul kita dengan mereka tuan-tuan, insya-Allah terangkat bala ataupun untuk mencari penawar dari injakan-injakan tapak kaki mereka, dan dengan kubur debu kuburan mereka, sampai kepada mereka dah meninggal lah masa hidup. Tapi kita punya perangai yang tak senonoh ni tuan, apa tuan-tuan, yang tak senonoh. Ustaz tu masih hidup, dia buat tak peduli ustaz tu. Tapi dah mati, esok dia terkikial lah cari mana penceramah tu, tak datang-datang, orang dah meninggal kau cari buat apa? Kan? Kita masa hidup kita buat tak peduli, tak hirau. Dah mati, esok pun kita mengelabah tuan-tuan. Ini satu benda yang tak baik lah. Tapi tuan-tuan, yang paling bagusnya apa, hidupnya kalau kita sempat dengan para masyayikh tuan-tuan, lebih-lebih lagi ulama-ulama tua ni. Kan, ulama-ulama tua lah. Saya bila sebab kita membesar dengan suasana tarikat, jadi saya sempat lah ikut orang tua-tua ni. Sempat dengan Datuk Abdullah Sijang, Podison tuan-tuan
guru Syekh Murtada tu. Syekh Ahmad pesan apa? Syekh Ahmad, ayah Syekh Murtada pesan, apa-apa masalah Negeri Sembilan, Datuk Abdullah Sijang kunci kat situ, pergi jumpa orang Sogor, tapi duduk di Masjid Jami' Ferguson, rumah di belakang Masjid Jami'. Apa-apa masalah, kata Syekh Ahmad, cari Datuk Syekh Abdullah bin Sijang. Saya sompek zikir budak-budak dulu, ambil zikir dengan dia, bai'ah dengan dia masa budak-budak dulu. Sempat ikut Syekh Faiz, sempat ikut Syekh Murtada, sempat ikut Ustaz Razak, sempat ikut Ustaz Hashim, sempatlah sikit-sikit tuan-tuan. Datuk Haji Nawawi, Datuk Haji Mustafa, itu semua sempat tuan-tuan. Alhamdulillah kan tuan-tuan ya. Jadi masa mereka hidup, pergi ziarah, pergi mengaji. Mereka dah meninggal, ziarah juga, ziarah kubur mereka, ziarah maqam mereka tuan-tuan. Sebab kita tahu tuan-tuan, kalau bab maqam ni pun tuan-tuan, dia tak berhenti. Ketaatan si mati tu tuan-tuan, dia tak berhenti masa dia hidup. Dia punya keberkatan tu mengalir walaupun selepas kematiannya. Apa yang mengalir? Jariah ilmu dia. Kan? Katalah saya lah Dr. Syuhada ni merupakan hasil didikan tok-tok guru yang saya sebut tadi. Saya mengajar, siapa dapat pahala? Tok-tok guru saya tadi, mak bapak saya dapat pahala. Jariah mereka tu berpanjangan. Kan? Tuan-tuan, itu jariah ilmu lah. Dan jariah-jariah yang lain lah, sedekah dan sebagainya, berpanjangan, berterusan. Tuan-tuan, maka sebab itu kita kata, dalil kita ziarah maqam, dalil kita ziarah kubur wali, orang saleh, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat dengan orang yang ihsan. Ulama-ulama yang taat ini ulama yang ihsan, yang sungguh tekun dalam ibadah mereka. Dia tak berhenti amal dia di situ. Walaupun dalam kubur tuan-tuan, kita kekal bertawassul dengan kemuliaan mereka. Imam Syafi'i sembahyang hajat, pergi ke kubur maqam Imam Abu Hanifah. Kan dia selisih tahun. Maksud saya tahun yang sama, 150 lahir Imam Syafi'i, tahun yang sama wafat Imam Abu Hanifah. Tak sampai jumpa. Tapi Imam Syafi'i kata apa? Dalam bab ilmu, semua orang berhutang budi dengan Imam Abu Hanifah, yang mula-mula susun fiqah. An-nasu fil fiqhi iyadun ila imami Abi Hanifah. Maka Imam Syafi'i pergi tawassul, ziarah, tawassul, bagi salam dekat Imam Abu Hanifah. Semayang hajat, dia kata lepas beberapa waktu, doa saya mesti makbul, mustajab. Kemuliaan Imam Abu Hanifah dah meninggal, tak sampai jumpa. Tuan-tuan, tuan-tuan, imam yang terkenal di Baghdad. Okey tuan-tuan, satu imam ya yang kita sebut namanya Ma'ruf Al-Karhi. Ini antara contoh kalau nak baca contoh terlampau banyak. Mungkin kita bagi dua contoh malam ni tuan-tuan. Imam Sayyidina Ma'ruf Al-Karhi tuan-tuan, dia keluarga Kristian. Mak abah dia committed nakkan anak ni dan besar sok jadi orang Nasrani yang berguna lah. Kalau tak jadi padri pun jadi orang Kristian yang totok lah. Tuan-tuan. Tapi ya, ketika padri mengajar Imam Ma'ruf ketika budak lagi, dia kata qul thalithu thalatha, katakan Tuhan itu tiga. Kata Imam Ma'ruf, qul huwallahu ahad. Dia tak terima Tuhan itu tiga. Tuan-tuan, kena sosah dengan padri, kena pukul, lari kampung tuan-tuan. Maka kata mak bapak ni dapat grup WhatsApp rukun tetangga di Baghdad ketika itu, tuan-tuan, dia kata anak kau hilang. Sebab apa? Sebab padri tu pukul dia lagi. Dia tak nak ikut agama padri, dia nak ikut agama tauhid. Kata mak bapak ni, tak apalah bang, balik anak kita kan apa agama pun kita terima lah. Jadi balik anak tuan, mak bapak pun masuk Islam, dan jadilah beliau seorang syekh yang cukup hebat, terkenal tuan-tuan. Cuma orang Iraq cakap kubur Imam Ma'ruf Karhi ni tiryaqun mujarrab. Apa-apa tuan-tuan tawassul dengan dia, insya-Allah cepat sampai. Ini beza tawassul dengan tak tawassul. Kalau kita bawa solo sendiri tuan-tuan, ada sekatan-sekatan mungkin tersangkut-sangkut, riak, ujub, takabur, sakut sini, duit tu duit syubhat, tersoket-soket. Tawassul tuan-tuan, dia cepatlah sampai sikit, sebab kita guna nama orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Paling pun tuan-tuan, bacalah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nak dengar suara tuan-tuan, ya Rabbi bil Mustafa. Sama, 1, 2, 3.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى يا الله dengan kemuliaan Nabi. Tawassul lah tu. Apa nak? Baligh maqasidana, sampaikan hajat kami semua ya Allah. Ampunkan dosa kami ya Allah dengan kemuliaan Nabi SAW. Tuan-tuan, saya habiskan sikit lagi amalan Syekh Soleh. Allahumma inni atawajjahu bihi ilaik. Ya Allah, aku memohon menghadap kepadamu ya Allah, memohon kepadamu dengan kemuliaannya. Siapanya? Ya Sayyidi ya Rasulullah. Apa tuan-tuan? Inni tawajjahtu bika ya Rasulullah. Aku menghadap kepadamu ya Rasulullah dengan kemuliaanmu. Tuan-tuan, inni tawajjahtu bika ila rabbi, kepada Allah ada 3 hajat. 1, fi taysiri amri, mudahkan urusanku, wa qada'i hajati, tunaikan hajatku, Allahumma syafi'hu fiyya, ya Allah kurniakan syafaatmu ya Rasulullah kepadaku. 3 hajat. Nanti insya-Allah saya share dalam Abang Syarafuddin, nanti share dalam grup surau insya-Allah tuan-tuan. Amalan tadi tu tawassul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.